Buah cempedak, buah nangka, buah Islam Melayu Cilangga. Jadi tuan-tuan di sini Melayu yang bagus. Buah betik, buah nenas, buah Islam di akhirat panas. Buah duku, buah langsat, buah Islam di akhirat langsat. Buah rambai, buah manggis, buah Islam di akhirat menangis. Buah rambutan, buah ulasan, buah Islam di akhirat kepanasan. Buah temikai, buah nenam, buah Islam dalam neraka terbenam. Buah peria, buah kelapa, buah Islam di akhirat apa. Buah putai, buah ubi, buah Islam di akhirat rugi. Itu pantun dua perang. Boleh tuan-tuan foto step, tebakkan. Kalau semua tuan-tuan tebak, saya ada 60. Kalau 10 foto step, berapa orang? Revolusi Lenin di Rusia dulu, tahun 1917. Dia menumpang Raja Zar. Dia mengingatkan foto step. Kemudian, Imam Khomeini di Iran. Walaupun dia syak, kita ambil dia tembakan keset. Dengan keset tu, ucapan dia ke siapa? Akhirnya tumbang. Dan faham tuan-tuan, tujuan sajak puisi saya ni, faham ya? Kalau tak faham juga, belajar.